Naik taraf 5 loji rawatan air di Kedah yang siap sepenuhnya dalam tempoh 2 tahun bakal menyelesaikan masalah bekalan air menjelang 2020. Melibatkan kos mencecah RM928 juta. Ketua Pegawai Eksekutif Syarikat Air Darul Aman Sada, Dato' Abdul Ghani Zainuddin memaklumkan bekalan berkenaan dijangka mencukupi sehingga 2040. Masalah bekalan air ni, mana kata kita akan mempunyai bekalan air terawat yang mencukupi untuk rakyat di Kedah sehingga ke tahun 2040 yang kita target ni. Dan itu dari segi bekalan air lah. Pengagihan pula kita akan tengok dari semasa ke masa lah. Kalau kita ada air, tapi kalau pipe tak elok pun tak okey juga. Jadi kita akan buat bersama-sama lah. Beliau bercakap demikian dalam sidang media selepas majlis mesra media SADA di Alusta Kedah. Dalam pada itu diberitahu mulai bulan ini, pengguna domestik yang menggunakan air 20 meter kubik ke bawah melibatkan RM10 tidak perlu membayar bil air. Keputusan itu selepas Menteri Besar mengumumkan demikian dalam pembentangan bajet 2018.